ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين إلهام الملائكة المقربين ربنا زدنا علما ورزقنا فهما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين أما بعد الحمد لله بقيني تكمبلي لبرتموكان Allah الله سبحانه وتعالى Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan pertemuan kita ini adalah pertemuan yang membawa berkah, manfaat Dan kita senantiasa diberikan ilmu pengetahuan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Jadi, kita minta maaf, minggu lepas kita tak ada Dia demam sikit Minggu lepas, ini pun sebenarnya belum lagi terlalu fit tapi bolehlah dah boleh kita datang sini ha jadi waktu yang ada ni walaupun kita ada sedikit masa peluang dan kekuatan ha, kita gunakan untuk untuk menuntut ilmu jadi mudah-mudahan itu nanti dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala hari ini kita akan masuk kepada hadis yang ke-10 di dalam kitab kita ni tilka asyaratun kamilah tilka asyaratun kamilah. Jadi 10 ni adalah jumlah yang sempurna ni. Jumlah 10 ni adalah satu jumlah yang sempurna. Kayaknya dikatakan dalam Al-Quran tilka asyaratun kamilah. Nabi Musa AS dia kerja dia duduk di Madian 10 tahun juga kan? Dia duduk di sana 10 tahun Menyelesaikan khidmat dia Setelah 10 tahun dia mendapatkan Banyak kelebihan manfaat keuntungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi macam-macam kepada Nabi Musa ni setelah dia berada di Madian selama 10 tahun. Jadi jumlah 10 ni adalah satu satu perkara yang yang banyak rahsia di dalamnya sebenarnya. Bahkan orang-orang sering bercerita kepada kita kalau kita buat satu benda dan senantiasa menemui kegagalan, itu kita tunggu sampai 10 tahun Biasanya kita akan dapat di situ kesuksesan Selepas 10 tahun Ini pengalaman lah tapi tak ada hadisnya Kita boleh try Jadi ini hadis yang ke 10 ni Bercerita kepada kita Tentang Makanan halal Dan itu merupakan salah satu Syarat diterimanya Amalan kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Makanan halal adalah satu perkara yang penting dan besar dan merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala bukan hanya kepada orang beriman secara umum tetapi khas kepada para anbiya dan mursalin juga itu sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perintah yang sama diberikan kepada kita dan juga kepada para anbiya dan al-mursalin. Hadis yang diriatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu di sini. Kita bacakan hadisnya baru kita terjemah. Tajuknya di sini adalah At-Tayyibul Halal Syartul Qabul. At-Tayyibul Halal Syartul Qabul. Tayyib. Tayyib ni baik. Al-halal makanan halal. Syarat bagi diterimanya amalan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanti di sana ada makanan yang halal tapi tak tayyib. Tak baik. Ada makanan yang baik tapi tak halal Tanya dua-duanya kita kena diminta Seperti makanan-makanan sekarang Zaman moden ni Banyak kita tengok makanan ala Jepun eh, Makanan ala Korea Cina Makanan-makanan yang halal tapi dia tidak tayyib Tidak dimasak dan sebagainya Sehingga Di dalam Islam Itu tidak tidak digalakkan sebenarnya dan kita melihat kebanyakan orang-orang yang terkena penyakit-penyakit daripada faktor makanan adalah karena kurang menjaga ketayiban makanan tersebut. Sebelum ini kita lihat ada satu berita satu orang tu kena belah usus kerana banyak di dalamnya cacing pita. Itu salah satu penyebabnya kerana dia makan makanan seperti sushi tu, makanan sushi nama dia. Makanannya mentah, dia nampak macam bersih Makan ikan mentah, daging mentah Dia potong tipis-tipis Lepas tu dia makan macam tu dengan bumbu dia Nampak macam bersih Tapi dia sebenarnya tidak tayyib Sehingga boleh menyebabkan Timbul bermacam-macam penyakit dalam tubuh badan kita Maka Islam ni di samping menjaga kehalalan Dia perintahkan kita Untuk makan makanan yang yang baik-baik Sehingga Nabi SAW sendiri Walaupun makanan itu adalah halal pada hakikatnya Tapi ketika makanan ini tidak pernah Tidak biasa dimakan oleh kaum beliau Tidak pernah dimakan, dikonsumsi di kampungnya Tidak dikenal makanan tersebut Nabi pun tidak akan menjamah makanan Contoh seperti makan dob Makanan dob Dob ni biawak pedang pasir Biawak pedang pasir dah halal Sebab dia tidak makan makanan khabis Tidak makan makan bangkai dia dia makan rumput dia makanan dia rumput di padang pasir dan kelebihan dhab ni bila kita baca dalam al hayawat hayatul hayawanat iaitu kehidupan hayawan binatang dia hanya minum 40 hari sekali itu pun satu tetes itu pun satu tetes saja eh itu pun minum daripada nasim nasim ni udara yang sejuk di malam hari dia hirup tu dia punya minuman dan dia hanya buang air besar 40 hari sekali setetes saja Tudab Tapi dikatakan Diceritakan di situ Tudabnya adalah satu binatang yang mampu Bertahan hidup sampai 500 tahun Jadi kelebihan Makanya Dia dihalalkan di dalam Islam Karena tidak ada asbab-asbab Yang menyebabkan dia haram Dia bukan zatum yang Bukan jatuh anyap Dia tidak mempunyai taring bukan binatang yang berkuku yang menyerang dengan kukunya dan dia bukan termasuk al-khubasa bukan daripada khabais makanya dia dihalalkan di dalam Islam <coughs> tapi ketika Khalid bin Walid makan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tidak makan Nabi SAW dia tidak makan karena Nabi katakan lam ajidu fi ardi qawm. saya tidak fi, fi qawmi, saya tidak mendapati binatang ini di tempat saya jadi saya mendapati diri saya jijik untuk memakannya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalid bin Walid dihajar depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak ada masalah. Cumannya dari situ kata ulama sebagian ulama mengatakan kalau kita makan satu makanan walaupun dia halal, kalau jijik kita rasa dia jadi tak, tak halal jadinya. Kita diberikan satu makanan. Dia tidak halal. Eh, dia halal tapi karena kita jijik maka dia akan berubah menjadi menjadi haram dia tidak halal jadi ikut kepada diri kita lah kita nak muntah makan buat apa kita paksa makan kita tengok benda ni tapi walaupun begitu kita kena jagalah hati orang lain kalau dia bagi kepada kita makanan yang bagi dia halal maka kita pandai-pandailah eh? kita pandai-pandai tolak dan kita pandai-pandai buat alasan dulu di tempat saya ni Zaman dahulu ni kan masih masih kuno lagi, da, masih belum maju lagi masa itu. Jadi ada ulama besar di sana. Di sana ulama besar dipanggil datuk. Dipanggil datuk. Kalau di sini datuk pangkat ah. Kalau di sana ulama besar dipanggil datuk. Datuk. Jadi di kampung saya ketika itu di zaman itu orang sangat gemar memakan satu hayawan. ...hewan ini biasa kita dapat di dalam kayu yang sudah busuk Dia macam ulat besar Orang biasa guna untuk pancing Apa panggil? Belasagu. Boleh makan ke tu? Tak boleh? Orang Sarawak makan kan? Ha? Orang Sarawak makan Zaman dulu tempat kita itu dimakan Orang-orang suka dan karena mungkin karena mereka ini jahil, ilmu agama tak berkembang lah ketika itu. Ada satu datuk yang besar di sana, ulama besar. Mereka datang bertandang ke depan datuk ni, ke depan ulama tadi tu, bawa benda ni. Dia masak benda tadi tu bawa. Dia bagi hadiah. Bila datuk ni buka, dia tengok ulat tadi Dah digoreng dah dia apa? Apa dia kata? Dia tak suruh ahli keluarga dia makan sebab dia tahu benda ni haram tak boleh dan dia pun tak makan. Jadi dia angkat suara dia, dia bagi tahu keras-keras kepada ahli keluarga dia. Ini makanan ini saya sangat suka ni, jangan kamu kacau eh. Lah. Saya nak makan nanti ni. Gitu. Tetamu datang balik, dia pun buang makanan tersebut. Jadi bila kata macam tu, ahli keluarga pun tak berani makan lah. Bukan sebab haram, sebab dia tahu datuk ni suka sangat makanan ni. Dia tak berani nak jamah. Dia kata, ini makanan makanan paling sedap ni Jangan kacau dulu Saya nak makan nanti ni, simpan dulu Jadi tamu datang, eh tamu pulang Dia pun buang makanan tersebut Tapi kalau makanan Kita boleh suguhkan kepada orang kafir Kalau sekiranya makanan tersebut Halal bagi mereka Walaupun haram di sisi kita dan termasuk umpamanya kalau orang tua kita masih lagi belum Islam Orang Tia kita masih masih bukan Islam Kristian ke ataupun Cina kan dan sebagainya Kita boleh suguhkan makanan kepada mereka Walaupun haram di sisi kita Tapi pada akidah mereka itu adalah halal Mungkin ada sebagian agama yang menghalalkan arak Menghalalkan arak Kita boleh bagi arak kepada mereka Kalau seandainya itu adalah di dalam ajaran mereka Itu adalah dibenarkan Nah itu tapi kalau yang tidak halal bagi kita dan bagi mereka pun maka maka kita tidak boleh bagilah kepada mereka ni. Maka di sininya nak bercerita kepada kita tentang makanan halal kerana sebab makanan halal ni akan sangat menyokong kita di dalam melakukan amalan kebaikan dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Coba kita tengok hadis yang ke-10 di situ. Bismillahirrahmanirrahim. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله طيب لا يقبل الا طيبا وان الله امر المؤمنين بما امر به المرسلين فقال تعالى يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا الصالحات وقال تعالى يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر عش أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له رواه مسلم حديث كان عليه إمام مسلم رحمة الله عليه نيد أن ترى kita panggil hadis ini afradu muslim. Afrad ini adalah hadis yang diriwayatkan secara menyendiri oleh Imam Muslim rahmatullah alaih. Panggil afrad afradu muslim. Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah tayyibun." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tayyib. Jadi tayyib ini adalah salah satu daripada sifat sifat Allah Subhanahu wa taala ataupun nama daripada nama Allah Subhanahu wa taala la yaqbalu illa tayyiban dan makna tayyib bagi sifat Allah munazzahun anin naqais Allah subhanahu wa ta'ala suci daripada setiap sifat yang kekurangan Allah bersih dan bebas daripada setiap aib dan cacat itu maknanya inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban dan Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan menerima melainkan yang baik yang baik di sini sama ada akidah akidah yang tayyib amalan ibadah kita pun tayyib perkataan kita muamalah muasyarah itu semuanya mesti tayyib barulah dia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala wa inna Allah amara almu'minina dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada orang beriman ni kita ni Bima dengan perintah Amarabihil Mursalin yang telah diberikan kepada para Mursalin. Jadi istiwa di sini sama persamaan dari segi perintah bukan karena sama kedudukan kita dengan para ambiyah. Bukan berarti kita dengan para ambiyah ini sama, tetapi menunjukkan di sini adalah agungnya sesuatu yang diperintahkan tersebut. Jadi benda yang diperintahkan itu adalah benda yang sangat besar dan sangat agung. Sehingga diperintah bukan hanya untuk orang beriman secara umum tetapi khas kepada para anbiya dan mursalin juga diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa perintahnya? Allah berfirman yang pertama dalam surat Al-Mu'minun ayat yang ke-51. <coughs> ya ayyuhar rusul wahai para rasul kulu minat thayyibat makanlah daripada makanan yang baik lagi halal halal lagi baik wa'malu wa salihah dan beramalah dan lakukan amalan-amalan soleh dua perintah di situ. Yang pertama makanan yang halal yang baik dan selepas itu beramalah dengan amalan yang soleh. Itu perintah untuk para rasul. Perintah untuk orang beriman wa ta'ala Allah berfirman ya ayyuhalladzina amanu qulu minat thayyibati ma razaqnakum ya ayyuhalladzina amanu wahai orang beriman qulu minat thayyibat qulu min thayyibati Makanlah makanan yang baik yang halal lagi baik ma yang kami telah rezekikan kepada kamu yang kami telah berikan kepada kamu sebagai rezeki. Lalu setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda summa zakara yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ar seorang lelaki yutilu safar yang telah mengadakan perjalanan yang begitu jauh. Yutalatu safar ni perjalanan yang panjang. Ash'asa ash'asani rambutnya sudah kusut Karena tidak sempat disisir Tidak sempat disikat Aghbara telah berdebu Ataupun badannya telah berubah Dikarenakan debu di dalam perjalanan Ya <coughs> sama Dia mengangkat tangannya ke langit Berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dia katakan Ya Rab, Ya Rab Wahai Tuhanku, Wahai Tuhanku Wa mat'amuhu haram Sedangkan makan dia ada, makanan dia adalah makanan yang haram wa mashruhu wa haram sedangkan minuman dia berasal daripada yang haram dan pakaian dia berasal daripada yang haram wa ghudhiya bil haram dan dia dikenyangkan daripada daripada yang haram ghidha ghidha makanan yang haram ghidha ni makanan juga tapi di sini setelah disebut makanan haram dan minuman haram ghidha pun disebut sekali lagi Karena kata ulama Ghiza di sini sifatnya lebih umum Ghiza ini adalah setiap perkara Yang dapat menumbuhkan tubuh badan kita Dan memberikan kekuatan Al-Ghiza dalam bahasa Arab Ismun lima yuqawi Yaqwa bihil badan wa yunammih Walam yakun aklan wala syurban Itu makna Ghiza Ghiza ini adalah sesuatu yang dapat menambahkan kekuatan pada tubuh badan dan dapat menumbuhkan badan tersebut walaupun bukan dalam bentuk makanan dan minuman. Seperti kita sakit, kita makan obat. Itu pun negeri Jadi setengah orang ada obatnya pun daripada benda yang haram. Ataupun masa kita tak boleh makan, kita kena cocok bubuh makanan kak daripada urat kita ni. Itu dipanggil negeri juga. Maka ini pun jangan sempat daripada, berasal daripada benda yang haram. Kalau begitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam fa anna bagaimana mungkin bagaimana mungkin akan diterima doa orang yang berdoa tadi itu walaupun dia dalam keadaan safar padahal dalam keadaan safar ni kan doa yang sangat mustajab salah satunya adalah orang yang sedang bermusafir karena dia adalah satu orang yang sangat berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala di situ dia dalam keadaan sangat merendah diri sangat Inkisar ada sifat tawaduk di hadapan Allah Biasanya doanya sangat mudah diterima Tapi karena disertai dengan benda-benda yang haram tadi itu Fa'anna yustajabulah Maka anna di sini adalah soalan istifham lil istibaat Istibaat di sini Dianggap jauh, tidak mungkin Mana mungkin diterima doanya Bukan dimustahilkan Tapi sangat susah diterima doanya Sangat susah diterima doanya Bukan tidak, bukan mustahil Karena penerimaan doa bukan hanya daripada orang Islam Orang kafir pun boleh diterima doanya oleh Allah subhanahu wa ta'ala Orang kafir ni tuan-tuan Kalau dia berdoa guna nama Tuhan kita Doanya akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dalam Al-Quran Allah cerita Fa'idha rakibu fil fulki da'u allaha mukhlisina lahuddin Falamma najjahum ilal barh ketika mereka naik perahu faiza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas ini cerita orang kafir Allah selamatkan mereka ni falamma najjahum ila bar. ketika Allah telah selamatkan mereka ke daratan mereka mula ingkar kembali kepada Allah Subhanahu wa taala mereka mengkufuri nikmat pengkabulan doa yang diterima yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi orang kafir saja yang tidak bertauhid diterima doanya oleh Tuhan kita ni orang Islam pasti lagi lebih diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma di sini dikatakan adalah istibaat dianggap agak susah diterima doa bagi orang yang makanan, pakaian dan dan benda-benda yang lain adalah daripada benda-benda yang yang diharamkan. Maka di sini dia berceritalah kepada kita hadis ni bahwasanya itu merupakan pondasi dan asas daripada ketakwaan kepada seseorang seorang kepada Tuhan mereka ni adalah salah satunya mesti menjaga makanan, pakaian dan minuman mereka daripada benda-benda yang haram. Benda-benda yang haram. <coughs> seorang Syekh Maimun bin Mihran mengatakan Maimun bin Mihran mengatakan لا يكون الرجل seorang kamu tidak akan menjadi takwa kepada Allah hatta ya'lam ya sehingga dia tahu sehingga dia tahu dari mana pakaian dia dari mana makanan dia dan dari mana minuman dia Kata Maimun bin Mihran kamu tidak akan dianggap takwa sehingga kamu mengetahui dari mana berasal pakaian kamu minuman kamu dan makanan kamu Itulah sebabnya kenapa pemimpin daripada at-taqiyya pemimpin daripada orang yang takwa siapa dia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an bila nak makan dia tanya dulu makanan ini berasal daripada mana kita selalu dengar cerita tu Sayyidina Abu Bakar ni bila nak makan ni dia tanya kepada pembantu dia ni orang gaji dia ambil daripada makanannya ambil daripada mana ini kebiasaan orang bertakwa sebab mereka takut makanannya haram masuk dalam tubuh badan mereka ni tapi satu kali ketika Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dia terlampau lapar, dia tersangat lapar. Kemudian disuguhkan satu mangkuk susu dan dia tanpa tanya ketika itu terus minum susu tadi tu. Terus minum susu. Minum susu bagus tuan-tuan. Bagus ke minum susu? Ya. Eh? Susu apa yang bagus? Kambing, unta, lembu? Kambing. Jadi kata doktor yang ahli kesihatan lah, seperti sekarang ni yang masyur di Indon tu Dr. Zaidul Akbar tuan-tuan mungkin bisa, biasa tengok Baik. ha? dia dia cerita juga susu yang bagus tu adalah susu susu kambing kalau susu lembu tak bagus dan sebenarnya minum susu pun tak bagus tiap hari kita ni masa masa minum susu dah habis sebenarnya ha? Masa minum susu dua tahun masa budak kecil itu, itu masa yang ter, ter, terbaik kita minum susu. Bila dah ulang, bila dah disapir daripada minum susu, maknanya tak lagi bagus kita minum susu banyak-banyak. Dia kata seperti itulah. Susu kambing yang biasa dimakan di zaman Rasulullah Sallallahu Wasallam dan para sahabat mereka biasa minum susu kambing. Susu unta itu pun bagus, tapi biasa kita bila minum susu hewan ni tabiat ni akan masuk dalam tubuh badan kita lah ya. Makanya orang yang senantiasa makan daging unta, minum susu unta, dia sepatnya keras Tapi memang bagus, di Pakistan tu dia ada satu kampung uh, Macam orang primitif lah Dia ni kalau belanja tu masih keluar ke bandar tu kena berjalan satu hari Nak beri barang, barang apa? keperluan dapur dia kena belanja keluar satu hari yang laki-laki yang keluar jadi mereka ni di situ kebiasaan adalah mengkonsumsi susu unta. Yang menyebabkan tulang ketingnya jadi kuat darahnya. Jadi dia kaki dia tu urat yang ke belakang tu kuat macam unta. Tu yang boleh berjalan sampai satu hari. Berjalan pergi beli barang makanan di luar, Lepas tu dia balik bawa banyak makanan jalan kaki juga masuk dalam kampung. Tapi terkenal kuat ni sifat dia keras-keras. Mungkin terlampau banyak minum susu unta. Jadi kita makanya kita di kenapa digalakkan untuk mengembala kambing seperti para ambiak semua para ambiak ini awal-awalnya adalah mengembala kambing supaya tabiat itu masuk dalam hati mereka ni dan mereka ni berusaha uh, biasa untuk menenangkan, mentarbiah hewan yang yang liar tadi tu yang susah untuk diamankan sehingga mudah lagi mereka untuk terjun berdakwah kepada umat manusia ketika itu. Maka di antaranya susunya adalah minuman yang baik. Makanya kita ketika berdoa minum susu, kita baca doanya Allahumma barik lana fih wa zidna minhu. Itu doa dia. Kalau minumannya yang lain, Allahumma barik lana fih, Allahumma barik lana fih wa khairan minhu. Wa khairan minhu. Ya Allah, berkatilah bagi minuman kami ini dan berilah kepada kami minumannya lebih baik daripadanya. Itu kalau selain susu. Tapi kalau minum susu kita kita tak kata lebih baik daripadanya, tapi tambahkan daripadanya. Sebab tidak ada minuman yang lebih baik daripada minum susu. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an ketika minum susu dia tak tanya dia pun telan. Baru dikatakan oleh orang gaji dia ni sebenarnya susu ni saya ambilkan dulu tu saya dulu sebagai tukang ramai, bukan tukang ramal. Cuma saya ini ditanya tentang satu perkara, saya pun pergi ramal. Kebetulan perkara tersebut sesuai dengan apa ramalan saya. Jadi setelah saya masuk Islam sekarang ini baru diberikan ganjaran tersebut. Dah lama dulu tu. Ah inilah yang saya bagi minum kepada kamu ni. Maka Abu Bakar Siddiq katakan hampir saja kamu membinasakan saya. Maka dia pun berusaha masukkan jari dia dalam mulut dia ni nak muntahkan susu tu balik. Tapi tak boleh muntah Ada orang bagi nasihat kepada dia Minum air sebanyak-banyaknya Dia pun minum air banyak-banyak Maka terkeluar lagi susu tadi tu Jadi orang yang setingkat Abu Bakar Siddiq RA Orang yang takwa ni Betul-betul takwa Dia tak bersedia ada makanan haram Yang tumbuh dalam tubuh badan dia Itu setakat dia Makanya Kata Maimon bin Mehran Kita tak dikatakan takwa Selagi kita tak mengetahui dari mana asal makanan kita minuman kita dan pakaian kita. Mungkin sekarang kita boleh tahulah tapi kita tak tahu daripada dulu sebelum kita masih kecil dan sebagainya apa saja makanan yang sudah masuk dalam tubuh badan kita ni kita tak tahu. Dan makanan halal ni adalah merupakan kunci kepada ibadah. Kunci kepada ibadah. Bahkan bukan kunci lagi. Gigi kunci itu. Tahu gigi kunci? Itu dipanggil eh? Ha? kunci biasanya dia ada tajam-tajam kan? Itu yang dipanggil asnan. Ya? Itu dipanggil makanan halal. Jadi ketaatan kata Yahya bin Mu'az khizanatun min khazainillah. Ibadah ketaatan berupa solat, Ha, puasa, zikir dan sebagainya baca Quran merupakan salah satu kazanah daripada kazanah Allah. Illa melainkan anak kuncinya adalah doa. Anak kuncinya adalah doa. Dan gigi kepada anak kunci itu, itu, adalah makanan halal. Adalah makanan halal. Kunci kalau dia tak ada giginya tuan-tuan tak boleh buka. Dia macam besi besi lurus macam tu tak boleh. Makanya makanan halal pertama sekali baru kita berdoa baru itu merupakan anak kunci kepada khazanah yaitu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini dia nak tunjukkan betapa penting kita menjaga diri kita ni daripada makanan-makanan yang tidak dibenarkan di dalam di dalam Islam. Kita lihat dalam kitab yang pertama sekali di sini diceritakan tentang ahamiyatul hadis itu kepentingan hadis. Apa dia kata? Hadal hadis min al ahadisil alaiha kuwadul Islam wa mabah Hadis ini pun termasuk merupakan dasar-dasar Islam dan merupakan pondasi hukum ahkam Dan hadis ini adalah merupakan sandaran yang menetapkan kepada kita untuk senantiasa mengambil dan mencari makanan yang halal dan menjauhi daripada yang haram. Dan betapa besar manfaat daripada hadis ini di dalam mewujudkan mujtama' masyarakat yang beriman yang mana sifat mereka ini adalah cinta satu sama lain. Dia sayang kepada saudaranya seperti mana dia menyayangi dirinya sendiri. Dalam satu hadis Nabi katakan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi tidak beriman salah satu daripada kamu sehingga dia cinta kepada saudaranya seperti mana dia mencintai dirinya sendiri itu sifat beriman sifat orang yang beriman secara secara mutlak dan dia membenci untuk saudaranya seperti mana dia membenci untuk dirinya sendiri dan dia senantiasa berdiri di atas batasan-batasan syariat merasa cukup dengan yang halal yang diberkati yang baik Fayahya huwa wa ghairuhu fi natin warakha Lalu hiduplah dia ni orang beriman ni Dan saudara-saudaranya di dalam ketenangan dan kesejahteraan Di dalam ketenangan dan kesejahteraan Jadi makanan halal ni adalah satu perkara yang sangat penting Yang mesti kita jaga di dalam kehidupan kita sehari-hari Kadang-kadang orang tua kita ni dulu mungkin Dia telah mencampur adukkan di pada harta dia ni ada bercampur harta-harta yang tidak baik dan haram. Ulama bagi tahu kepada kita kalau harta warisan ni tak ada masalah. Harta warisan walaupun dulu didapat oleh orang tua kita dengan cara tidak halal tapi bagi anak-anak mereka ni adalah halal. Bagi anak-anak mereka adalah halal. Tapi orang tua kita ni pernah uh, rasuah dan sebagainya dulu. Kemudian dia meninggalkan harta mungkin Walaupun benda tu kita tahu kata ulama halal untuk kita warisi. Halal untuk kita warisi. Karena di sana lebih baik kita ni tinggal dalam keadaan ada harta dan tidak meminta-minta kepada orang lain daripada kita buang semua harta ni kemudian kita pergi minta-minta kepada orang lain. Itu lebih baik. Itu makanya kenapa di dalam Islam keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahlul Bait kita panggil Ahlul Bait. Jadi Ahlul Bait ni yang betul-betul ada nasab sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan semua Ahlul Bait yang sekarang ni nasabnya semua sampai kepada Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam tak punya anak laki-laki. Dia punya anak laki-laki dah meninggal semasa kecil. Tak ada anak laki-laki yang hidup sampai dewasa dan anak perempuan Rasulullah pun meninggal sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Melainkan Fatimah Az-Zahra dia meninggal setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua keturunan Ahlul Bait yang sekarang ni adalah jalurnya lewat nasab ibu. Jalur nasab mereka ni lewat ibu iaitu kepada uh, Sayyidatina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu an. Ahlul Bait ni dia tidak dihalalkan untuk makan harta zakat. Ahlul Bait. Sayyidina Husain radhiyallahu an pernah satu kali dia ambil harta zakat daripada buah tamar, dia masukkan dalam mulut dia. Nabi katakan kah kah dalam bahasa kita ni untuk budak-budak kan buang kah. macam tu jangan makan tak bagus maka Nabi katakan harta zakat ni adalah min awsakhin nas adalah harta sisa-sisa daripada manusia harta yang buruk lah tak berapa baik maka tidak halal bagi kita ni ahlul bait kata Nabi SAW makanya zakat tak dapat jadi apa yang dapat untuk mereka ni seperlima bahagian daripada baitul mal ataupun harta ghanimah bila dapat harta ghanimah bagi seperlima kepada ahlul bait itu ahlul bait ahli keluarga nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dalam hal ini mungkin zaman sekarang sudah tidak ada zaman sekarang mungkin dah tak ada sebab konsep itu tak diguna pakai lagi zaman sekarang mungkin kalau ada pun ada sebagian negara saja negara yang betul-betul menerapkan peraturan dan undang-undang Islam mereka menyediakanlah bahagian seperlima ini untuk keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi secara umum tidak ada makanya sebagian ulama berpendapat ketika zaman ini sudah tidak ada lagi pembahagian seperlima untuk keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dibolehkan mereka ini mendapat zakat juga jadi bagi keluarga yang dalam keadaan miskin yang tak dapat zakat ni siapa? Orang-orang kaya. Orang kaya tak boleh dapat zakat. Orang kaya ni macam mana orang kaya? Orang kaya ni adalah orang yang ada duit cash pada dia ni. Yang kalau dia makan cukup seumur hidup. Itu orang kaya. Itu tak boleh dapat zakat. Upama kita satu orang dalam satu bulan berapa perlu kita biaya? Duit kalau ringgit? satu orang untuk keperluan makan dan minum kita. Berapa kira-kira? Eh? Berapa? Seribu. Ah ha, seribu lah. Letak seribu. Umur kita sekarang dah 40 tahun. Pemanya. Umur kita dah 40 tahun. Jadi sisa lebih kurang 23 tahun lagi. Ataupun 20 tahun lagi kalau sampai ya. Jadi kalau seribu satu bulan setahun dua belas ribu kita darab dua puluh tahun dua puluh tiga tahun dua belas ribu darab dua puluh tiga tahun berapa ribu? Ah, jumlah itu kalau ada pada kita kes sekarang kita dikira kaya kita tak boleh ambil zakat. Kita tak boleh ambil zakat. Tapi kalau harta yang masih belum jelas lagi belum kes itu belum dikira kaya kita ni. Ada harta tapi tak jelas kita pun kena bayar lagi tak habis lagi kredit dan sebagainya tidak lagi dikira kaya. Jadi ketika kita sudah kaya seperti itu maka tidak boleh lagi kita menerima zakat. Jadi dalam hal ini untuk zaman sekarang samalah kita ni dan ahlul bait. Jadi ahlul bait pun ketika mereka ni miskin tidak punya keperluan hidup mereka sebagian ulama mengatakan boleh bagi zakat karena tidak ada lagi seperlima yang di yang ditentukan untuk keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Baik. Kita lihat dalam kitab Logatul Hadis dalam kitab ini dia ingin menjelaskan beberapa kalimat yang ada di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama sekali kita lihat inna Allah tayyib. Seperti kita kata tadilah, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala adalah tayyib. Maknanya adalah tahir, suci munazzahun anil naqais. Suci daripada kekurangan. Dan tayyib ni adalah min asma'illah taala al-husna, salah satu daripada nama Allah al-husna. Allah tidak menerima illa tayyiban Tidak menerima melainkan yang baik Yaitu tidak menerima amalan dan harta Melainkan yang khalis Yang bersih daripada keburukan Ataupun harta yang halal sahaja Allah memerintahkan kepada orang beriman Yang Allah perintahkan kepada mursalin Sawwa bainahum fil khitab Allah menyamakan kitabnya kepada para nabi dan para orang beriman dengan mewajibkan makan halal. Khitabullah ni artinya perintah Allah. Khitab artinya perintah Allah. Khitabullah, khitabur rasul. Di dalam usul fikih kita akan belajar masalah khitab. Masalah khitab arti khitab di sini adalah perintah. Jadi Allah samakan perintah memakan halal ni di antara para orang beriman dan para al-mursalin. Asy'atha Ja'adus syar Ja'adus syar raasi Satu orang yang bersafar Sehingga dia tidak sempat mengurus rambutnya Dan menyebabkan rambutnya menjadi keriting Tak pernah disikatlah Li'adami tamsyitih Aghbara Ghayyar al-ghubar lawna syarihi Jadi debu itu telah mengubah warna kulitnya karena panjang perjalanan dan perjalanan di sini kata Imam Nawawi adalah perjalanan dalam bentuk ketaatan seperti haji umrah dan seumpamanya seperti haji dan umrah kita bayangkan tuan-tuan orang yang berdoa tadi itu tidak diterima doanya itu perjalanan itu perjalanan haji itu perjalanan ketaatan apalagi dalam perjalanan-perjalanan yang mubah perjalanan mubah dia pakai baju yang haram tidak ini perjalanan haji sendiri Perjalanan dalam bentuk ketaatan Tapi kalau makanan, minuman berasal daripada yang haram Doanya tidak diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala Ada pun ibadah gugur Ibadahnya Gugur Satu orang Yang solat Dia menggunakan baju yang haram Solatnya dah gugur Tanggungjawabnya dah selesai Tapi solat itu adalah dihukumi solat yang haram kita merampas tanah seseorang Kita punya tanah yang bersebelahan dengan dia Kita pun ambil tanah dia ni Dengan dalil argumen kita lah Macam-macam <coughs> sehingga tanah dia dapat kepada kita Kita melakukan solat di atas tanah tadi tu Solat kita dah sah dah tapi haram Solat kita dah, dah sah tapi haram Jadi di sini kita kena berhati-hatilah Makanya kata ulama di sini solat sah tapi haram artinya keguguran rukun dan syaratnya sudah sempurna kita buat tapi pahala tidak kita akan dapatkan daripada amalan ibadah kita tadi tak dapat ganjaran di situ seorang tadi tu yang mudu yang yadaihi dia mengangkat tangannya ke langit yarfa'u yadaihi ila sama' da'iyan wa sa'ilan lillahi ta'ala dia minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kita tahu tentang berdoa ni berdoa ni disunatkan mengangkat tangan disunatkan angkatan dalam setiap doa. Melainkan yang menjadi sekarang perbincangan adalah angkat tangan ketika khutbah. Masa khutbah habis khutbah yang pertama kemudian duduk patu khutbah yang kedua. Masa khutbah yang kedua itu bila khatib kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad patu Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat. Masa itu kita angkat doa angkat tangan ataupun tidak. Ha, ah, di situ sunatnya sebenarnya tidak angkat tangan. Itu pendapat Imam Nawawi sendiri dalam kitab Majmu'. Tapi saya saya pun angkat tangan. Sebab tengok orang ramai angkat tangan, tak sedap juga kan. Jadi orang ingat kita ni, jadi sebelum orang faham ni kita fahamkan dulu pelan-pelan kita pun angkat tangan. Imam Ahmad bin Hanbal dia sengaja meninggalkan solat sunat sebelum maghrib Kenapa? Karena saya mendapati orang lain tak solat dia kata. Padahal bagi beliau ada solat sunat sebelum maghrib. Bagi Imam Muhammad bin Hambal ada solat sunat sebelum maghrib. Tapi karena di kawasan dia orang semua tidak solat sunat, dia pun tak solat sunat. Dalam mazhab kita ada solat sunat qabliyah maghrib kan? Dalam mazhab Hanafi tak ada. Jadi mazhab Hanafi ini jangan harap kita nak tunggu selepas Azan tu baru kita nak berwuduk Rilek-rilek Jangan kita harap tu Kalau boleh sebelum kita azan tu dah berwuduk dah Orang azan kita masuk masjid Lepas azan terus memang khumat Kalau tidak kita akan tertinggal Tidak kita akan Tertinggal Awal-awal dulu kita datang ke Pakistan Kita pun tak faham Di sana mazhab Hanafi Azan maghrib kita pun rilek lah kat bilik tu Biasa pelajar-pelajar kan Rilek kat bilik Sembang nak tunggu khumat Komat pun tak pakai speaker Komat tak pakai speaker Lepas tu pun dia macam azan juga Dua kali dia Allah kubar Allah kubar Allah kubar Allah kubar Allah kubar Dia dua kali dua kali Macam azan juga Jadi bagi mereka tidak ada solat qabliyah Tidak ada solat qabliyah jadi kalau kita pergi kepada satu tempat Kita lihat suasana di situ Tak ada solat qabliah maka kita tinggalkan Kalau ada solat qabliah maka kita buat Maka di dalam hal doa pun begitu juga. Sepatutnya dia sunatnya tidak angkat tangan. Patutnya tidak angkat tangan. Amin boleh. Aa, amin sebab amin ini tidak mesti kita kuat-kuat ha? dalam hati pun kita boleh amin. Tapi angkat tangan tu tidak disunatkan. Karena dia ada waktu-waktu tertentu. Pada umum doa tu angkat tangan. Karena hadisnya ini adalah hadis mutawatir. Cuma mutawatirnya di sini mutawatir secara hukmi, eh, secara maknawi dipanggil. Secara maknawi. Jadi hadis yang muridkan tentang doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam semua menunjukkan Nabi SAW angkat tangan. Cuma di situ yang berlaku perbezaan cara mengangkat tangan tu sampai ke mana? Ada setengah riwayat mengatakan Nabi SAW berdoa sampai nampak keputihan ketiaknya. Ini di dalam doa solat istisqa minta hujan. Solat ger dan seumpamanya. Ada pun solat biasa, ada yang mengatakan Nabi Muhammad SAW membuat tangannya seperti mangkuk. Seperti mangkuk. Jadi, semua hadis yang tentang berdoa ini menunjukkan Nabi Muhammad SAW angkat tangan, cuma cara yang berbeza di situ. Ini yang kita panggil sebagai mutawatir maknawi. <coughs> Satu orang tadi itu dia mengangkat tangan ke langit dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala dalam perjalanan safar tadi itu safar ibadah tadi itu dia berdoa tapi doanya la yustajabulah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dikarenakan makanan tadi itu masuk telah makan makanan yang tidak tidak halal begitu juga minuman dan pakaian yang dipakainya minuman dan pakaian yang dipakainya di zaman <coughs> Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu ada satu orang pemuda ada satu orang pemuda. Jadi pemuda ni Imam Abu Hanifah ni dia duduk dia perhatikan ada satu orang lewat. Satu orang yang lewat dia membawa satu bakul daripada apple buah apple. Ya? Dia membawa satu bakul buah apple. Kemudian datang satu orang pemuda daripada belakang dia ambil buah apple tadi satu buah. Dia pun pergi bagikan kepada orang miskin dia bagi kepada orang miskin cuma macam mana hukumnya tuan-tuan dia ambil apple tadi daripada orang lain tanpa minta izin dia pun pergi bagi kepada orang miskin sebagai sedekah macam mana kita nak menghukumi orang tersebut bolehkah sedekah dia macam itu tak boleh pemuda tadi tu ketika dipanggil oleh Imam Abu Hanifah Imam Hanifah katakan wahai pemuda mari sini. Kenapa kau buat macam ni? Kenapa kau ambil apple tadi tu tanpa izin? Maka pemuda ni dia buat dalih kepada Imam Abu Hanifah. Dia buat dalih. Dia keluarkan ilmu, ilmu matematik dia lah. Apa dia kata kepada Imam Hanafi? Dia kata, wahai Imam, saya mencuri tadi tu dituliskan satu keburukan oleh Allah pada saya ni. Allah tulis satu keburukan. Tapi saya buat kebaikan, Allah tulis berapa saya? Sepuluh. Manja bil hasanati falahu asu Barang siapa yang melakukan kebaikan, Allah tuliskan sepuluh kali lipat. Jadi bila saya buat keburukan satu, kebaikan sepuluh, kurangkan satu, masih ada lagi sembilan dia kata. Masih ada lagi Sembilan. Jadi tak ada masalah lah buat perbuatan saya tadi tu dia kata. Maka apa kata Imam Muhammad Ifa rahmatullah alaih? Ya bunayya, wahai anakku, dia kata, saraktaha fa kutibat alayka sayyi'ah. Kamu telah curi. Kamu telah mencuri barangnya dan ditulis satu keburukan untuk kamu. Dan kamu telah bersedekah dengan buah tadi tu falam tuqbal minka tapi tidak diterima amalan kamu li Allah tayyibun la yaqbalu illa at-tayyib. Karena Allah SWT adalah zat yang maha bersih Dan tidak akan menerima melainkan yang baik-baik sahaja Jadi di sini Imam Abu Hanifah menggunakan hadis ini Menggunakan hadis ini Yang menunjukkan bahwasanya amalan kebaikan tidak akan diperbolehkan Melainkan dengan sumber yang baik juga Sumber yang baik juga Jadi ulama kita memberikan permisalan Kalau kita bersedekah dengan harta yang tak baik kita buatlah sedekah banyak mana pun besar mana pun tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu orang bina masjid bermakna kita bagi duit yang banyak untuk masuk masjid tak diterima daripada kita ni. Karena kita ingin membersihkan baju kita tapi dengan air yang kotor. Dia tidak akan pernah bersih. Jadi ini perumpamaan yang dibawakan untuk hadis ini oleh para para ulama. masjid yang orang bukan boleh kita boleh menerima sedekah daripada orang selain Islam walaupun untuk masjid, madrasah dan sebagainya. Tapi di situ kita kena tengoklah. Kita tengok juga sebelumnya ada pembahasan yang terbaru uh, basul masail di Jawa dibuat. Kalau satu orang non Islam dia memberikan sedekah duit dan sebagainya, tapi dengan tujuan untuk menghinakan Islam itu haram kita terima menghinakan Islam ataupun dengan tujuan dia menjadi pemimpin bagi orang Islam itu pun haram kita terima. Maknanya zaman ni zaman politik umpamanya. Ha, sedang pemilihan ketua negara ataupun ketua daerah dan di antara ketua daerah tadi itu ada orang non muslim. Dia sengaja bagi duit banyak-banyak supaya orang Islam pilih dia sebagai pemimpin mereka ini haram diterima. Kata ulama dalam basul masail itu tidak boleh diterima. Melainkan dia memang tidak ada niat lain-lain Sengaja saja-saja dia nak bantu orang Islam Untuk bina masjid kita ni Untuk bina tempat ibadah kita Itu dibolehkan Ataupun untuk nak bina perumahan anak yatim Itu pun dibolehkan Dan boleh kita terima makanan daripada orang-orang selain Islam Boleh kita terima Iaitu dengan dasar Harta yang dimiliki bukan hanya semata-mata harta yang haram Ada di situ bercampur harta yang halal juga Karena buktinya Nabi SAW menerima makanan daripada orang-orang Yahudi, ahli kitab. Jadi diterima dan dimakan oleh Nabi SAW. Itu menunjukkan selagi dalam harta mereka ini tidak yakin kita semuanya adalah haram. Maka boleh saja kita terima sebuah bentuk hadiah ataupun apa sekalipun daripada mereka ini. Ini untuk orang-orang kafir. Kita lihat dalam fikihul hadis dalam kitab kita ini. Itu kandungan dalam hadis ini At-tayyibul Maqbul dikatakan Nabi SAW dalam hadis ini mengatakan Inna Allah ta'ala tayyib la yakbalu illa tayyib Tidak menerima melainkan yang baik Di sini mencakuplah amalan, harta, perkataan dan iktiqat dan keyakinan Iktiqat iaitu keyakinan dan dan akidah kita ni. Dan di dalam ayat di dalam buku ini Allah SWT berfirman dalam surah Fatir kita lihat di situ ada surah Fatir ayat 10. Surah Fatir ayat 10. Allah berfirman ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal 'amalus salih yarfa'u. Ilaihi kepada Allah. Hi di sini kembali kepada Allah. Yas'adu yas ni naik. Al kalimut tayyib kalimah yang baik kalimat yang baik wal amalus ssalih <-tian> dan amalan soleh ...yarfa'uh yang Allah Subhanahu wa taala angkat kepadanya Allah Subhanahu wa taala angkat kepadanya Dalam ayat ini bisa kita maknakan dengan dua makna Yang pertama ilaihi <San> yas'udul kalimut tayyib <-tian> kepada Allah lah naik amalan kalimat-kalimat yang baik Kalimat yang, yang baik habis sampai situ satu jumlah, itu satu jumlah. Kemudian wal amalus salah yarfauh itu satu jumlah yang lain. Allah juga mengangkat amalan soleh kepadanya. Allah mengangkat naik amalan soleh kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan boleh juga kita makna yang lain sekali sekali dua dua. Artinya wal amalus salah yarfau al kalimat tayyib amalan soleh yang kita lakukan yang mengangkat kalimat yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalimat yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalimat yang baik di sini apa artinya? Kalimat tayyib yang kita panggil dalam bahasa Melayu kalimat tayyibah. Kalimat tayyibah apa tu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu kalimat tayyib. Kalimat tayyib ni tauhid adalah keyakinan kita pada Allah Subhanahu wa taala as-sadir an aqidah at-tayyibah yang datang daripada akidah yang benar. Yang datang daripada akidah yang benar. Dan dalam ayat yang berikutnya Allah Subhanahu wa taala memberikan permisalan untuk kalimat yang tayyib ni kalimat la ilaha illallah. Alam tara kaifa daraballahu kalimatan tayyibatan kasyajaratin tayyibatin asluha sabitu wa far'uha fis sama'. Allah memberikan perumpamaan untuk kalimat tayyib di sini kalimat yang baik seperti pokok yang baik dalam Al-Qur'an. Pokok yang baik apa yang disebut pokok yang baik? Dalam Al-Qur'an kalimat tayyib kasjaratin tayyibah. Syajaratin tayyibah di sini telah ditafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat dalam hadisnya maksudnya adalah syajaratun nakhil yaitu pokok tamar. Pokok tamar. Jadi pokok tamar ini diumpamakan kepada keyakinan seorang yang beriman ataupun kepada orang beriman itu sendiri. Tamsil penyerupaan pokok tamar dengan orang beriman. Karena kata ulama tidak ada sifat pokok kayu yang lebih serupa kepada seseorang melainkan pokok tamar, iaitu kepada orang beriman. Di antara semua pokok kayu yang paling hampir mirip sifatnya dengan orang beriman adalah pokok tamar. Jadi kalimat tayyib di sini diumpamakan dengan pokok tamar. Karena pokok tamar ini dijelaskan sifatnya asluha thabit, akarnya dia menjulang, menghunjam ke dalam tanah wa faruha fis sama dan dia punya rantingnya naik menjulang sampai ke langit. Jadi ini perumpamaan orang beriman, mereka mempunyai akidah yang kuat. Sedangkan batang dia itu adalah sebagai amalan mereka. Batang itu adalah amalan mereka. Dan cabang-cabang dan rantingnya adalah sebagai muamalah mereka ini dan ikhlas adalah merupakan buah daripada pokok tersebut. Jadi dia perumpamaan. Dan juga dalam sambungan ayat tadi tu perumpamaan bagi kalimat yang buruk adalah kasjaratun khabisah seperti syajaratin khabisah, pokok yang buruk. Pokok yang buruk di dalam al-Quran itu diterjemahkan juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi katakan hiya al-hanzal. Al-hanzal apa Hanzal tuan-tuan? Hanzal ni pokok pare. Tahu buah pare? Yang pahit April. Ah, ha? Ah? pare dipanggil. Pria. Pria ini adalah perumpamaan pokok yang tak baik. Itu perumpamaan sajalah, tapi kalau makan banyak manfaat kan? Banyak khasiatnya untuk sebagai obat. Tapi perumpamaan kenapa diumpamakan Dia pokoknya tak kuat Dan dia bentuknya menjalar Macam obi Dia menutupi benda-benda yang lain Seolah-olah dia ni dah kuat Tapi bila datang angin sikit Dia tercabut Ujtussat min fawqil ar Dia dicabut daripada atas tanah Malaha min qarar Dan dia tidak punya ketetapan tersendiri Ini pokok pria tadi tu Dan buah pula pahit Buah pula pahit jadi Nabi SAW memberikan dua perumpamaan di sini Untuk kalimat yang baik tadi itu dengan pokok tamar Dan untuk kalimat yang buruk dengan pokok hanzal Kemudian ayat berikutnya kita lihat wala yafuzu indahu azza wajalla jalla illa almu'minun at dan tidak ada yang berjaya di sisi Allah melainkan orang yang beriman yang baik. Allah Subhanahu ta'ala berfirman alladzina tatawaffahumul malaikatu at-tayyibin Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin dalam ayat ini surah An-Nahl ayat 32 ni ada dua kiraat cara bacaan di situ. Boleh kita baca alladzina tatawaffahum. Boleh dibaca juga alladzina yatawaffahum. Satu dengan ya, satu lagi dengan ta. Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Alladzina yatawaffahumul malaikatu tayyibin. Jadi kalau baca dengan ya di situ kalimat tayyib di sini kembali kepada malaikat. Jadi malaikat-malaikat yang baiklah. Artinya alladzina tatawaffahum orang-orang beriman yang diwafatkan oleh para malaikat dalam keadaan mereka ni orang beriman tayyib, baik mereka ni. Baik dari segi amalan mereka ni, baik dari segi akidah mereka ni dan baik daripada segi perkataan mereka ni. Maka dalam ayat ini kata ulama perkataan tayyib di sini ada enam ada enam pengertian ada enam pengertian orang beriman ni diwafatkan dalam keadaan tayyib diwafatkan dalam keadaan tayyib kita nak tahu di sini apa pengertian tayyib ketika kita wafat apa pengertian tayyib ketika kita wafat sebab kematian orang beriman tidak sama dengan kematian orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan keadaan sakaratul maut ini adalah satu keadaan yang sangat mengerikan, tuan-tuan. Sehingga dengan keadaan ini perlu kita takut dan perlu kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dimudahkan. Dalam setiap doa kita katakan Allahumma huwwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah mudahkanlah dalam kematian kami ini. Jadi dalam ayat ni surah An-Nahl ayat 32 tadi tu alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Itu malaikat mewafatkan orang-orang beriman dalam keadaan tayyib ada enam pengertian. Kematian mereka ni kematian yang baik macam mana? Yang pertama, tayyibina at-tahirina min syirk Tayyibina at-tahirina min syirk Kematian orang beriman yang baik adalah bersih daripada sifat syirik. Bersih daripada sifat syirik. Sama ada di sini syirik khafi ataupun syirik jali. Syirik yang jelas nyata dan syirik yang tersembunyi. Syirik yang tersembunyi ni kita melakukan amalan bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi amalan yang kita buat karena benda yang lain karena selain Allah Subhanahu wa taala itu dipanggil syirik khafi, riya lah. Yang kedua, mati dalam keadaan tayyib, orang beriman, orang beriman mati dalam keadaan tayyib yaitu salihin. Mati dalam keadaan saleh. Mati dalam keadaan saleh. Ya. Mati dalam keadaan saleh. Itu makna tayyib. Makna tayyib yang kedua kita mati dalam keadaan taib. orang beriman ini adalah mati dalam keadaan soleh. Tidak, Tidak amalan kita adalah dalam keadaan amalan yang baik. Dan itu termasuk bahagian daripada husnul khatimah. Husnul khatimah ni dua kata ulama. Husnul khatimah dua. Satu mati daripada bebas daripada kesyirikan. Yang kedua mati bebas daripada maksiat. Bebas daripada maksiat. Tapi sebagian ulama ada menterjemahkan bahwasanya orang yang mati bertauhid walaupun dalam keadaan maksiat masih dikira dalam keadaan husnul khatimah. Karena dia tetap akan diberikan buku catatan amal nanti di akhirat dengan sebelah kanan. Orang yang diberikan buku catatan amal sebelah kiri hanya orang kafir saja di akhirat. Orang beriman ni dosa dia berdosa sekalipun maksiat sekalipun buku catatan amal tak diberikan daripada sebelah kanan. Yang ketiga, alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin. Orang-orang yang Allah malaikat wafatkan mereka ni, bukan malaikat sebenarnya mewafatkan, tapi malaikat ni makmur diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia mem, sebagai pembantu. Allah serahkan kepada dia ni untuk mencabut nyawa manusia ni. Itu dalam keadaan tayyibin yaitu zakiyatun. Bersih af'aluhum wa aqwaluhum perbuatan mereka dan perkataan mereka. Bersih perkataan dan perbuatan mereka daripada benda-benda yang yang melanggar syariat. Kan banyak orang yang dalam keadaan meninggal dunia ni dia mengatakan perkataan yang tidak baik ataupun keluar daripada mulutnya perkataan-perkataan yang tidak baik dan tidak sedap didengar. Orang-orang yang mati, orang beriman yang mati dalam keadaan taib akan bebas daripada sifat seperti ini. Yang keempat Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin Orang beriman diwafatkan dalam keadaan tayyib Iaitu tayyibin al-anfus Jiwa mereka bersih Dan siqah Mereka ni berserah diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala Bima yalqawnahu min lah terhadap pahala-pahala yang mereka terima daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka yakin akan mendapatkan pahala dan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Para ulama kita bercerita tidak ada satu orang pun manusia di dunia ini melainkan ketika sakaratul maut dia akan dipertontonkan oleh Allah Subhanahu wa taala tempat dia nanti di dalam surga ataupun dalam neraka. Jadi masa itu kita dah merasakan kesusahan yang bersangatan bagi orang yang ahli maksiat. Bagi orang-orang yang beriman yang baik semasa hidup di dunia ni ringan beban dan dia tidak banyak menyusahkan orang lain. Tidak membawa harta yang banyak yang mesti dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Semasa meninggal dunia lagi mereka ni sudah merasakan ringan. Merasakan mudah bagi mereka ni. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika marra bi janazatin alaihi bi janazah Pernah satu jenazah dibawakan di hadapan Nabi SAW Lewat Nabi katakan Mustarihun au mustarahun anhu Mustarihun au mustarahun anhu Ini jenazah ni sama ada dia berehat Ataupun orang lain rehat daripadanya Dia berehat ataupun orang lain rehat daripadanya jadi kalau dia ni adalah jenis orang yang beriman semasa di dunia dah habiskan masanya untuk beribadah dia sengaja menekan hawa nafsu dia untuk mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Rasa macam letihlah sikit. Tapi bila meninggal dunia di sini telah beristirahat daripada kesusahan dunia. Di depan dia akan dapat daripada nikmat-nikmat yang Allah sediakan untuk setiap amalan yang dilakukan. Tapi mustarah ni adalah orang-orang yang buruk. Di dunia dia hidup dalam keadaan semena-mena. Dia membazirkan harta dia ni, dia tindas sana sini, dia zalim sana sini. Orang merasa kesusahan Tapi bila dia mati Orang pula yang istirahat daripada dia ni Orang lain yang istirahat Jadi jangan sempat Orang lain istirahat daripada kita Kita yang istirahat daripada kehidupan dunia ini Yaitu maksud daripada Al-Tayyib Orang-orang yang beriman bila mati Mereka ni akan ada kepercayaan Keyakinan dalam hati mereka ni Untuk akan dapatkan pahala daripada Allah subhanahu wa ta'ala Yang kelima Makna ayat tadi tu surah An-Nahl ayat 32 Tayyibin alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin itu orang-orang yang Allah wafatkan dalam keadaan mereka ni tayyibin Iaitu tayyibatun nufusuhum jiwa mereka ni menjadi baik birruju'i ila Allah dengan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala jiwa mutmainnah ya ayyatuhan nafsul mutma'innah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dia pun redha. Dia ni diredhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia redha dengan ganjaran yang Allah sediakan untuk dia ni. Ini makna tayyib dia kembali dalam keadaan redha dan diridhai Yang kelima. Dan yang keenam, ini yang paling kita pentingkanlah, yang paling kita nak sangat Antakuna wafatuhum tayyibatun Tayyibatan sahlatan la su'ubata fiha wa la alam Dia meninggal dalam keadaan baik dan mudah Tidak susah dan tidak merasa kesusahan ketika sakratul maut Tidak merasa kesusahan ketika sakratul maut Jadi kelebihan bagi orang yang beriman yang tidak diberikan kepada orang-orang yang lain Selain orang-orang yang beriman adalah ketika meninggal dunia mereka ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perumpamaan yang diberi dalam satu di dalam hadis rambut yang diambil daripada tepung kan? mudah mengambil rambut tersebut tu dengan mudah. Adapun kalau orang-orang yang tidak beriman ataupun ahli maksiat kematian mereka ini sakratul maut seperti kulit kambing. Kambing yang kita kupas kulitnya semasa dia masih dalam keadaan hidup. Ini keadaan sakratul maut. Sayyidina Umar bin Khattab ketika dua tahun selepas meninggal dunia Serta seseorang sahabat dia bermimpi Dia tanya keadaan Sayyidina Umar Apa keadaan kau setelah dua tahun meninggal dunia Umar bin Khattab katakan Belum lagi habis kesakitan ketika sakratul Maut dulu Itu dua tahun dah meninggal dunia tuan-tuan Kita tak nampak orang-orang ni dalam keadaan kesakitan Tapi benda akan berlaku nanti di atas diri kita sendiri jadi orang yang paling ringan bebanan di dunia ni Mereka paling mudah meninggalnya Kalau orang-orang kafir ni Mereka semuanya susah meninggal dunia Mereka ni Susah meninggal dunia Melainkan orang kafir yang buat kebaikan Semasa hidup Ini Allah ringankan sedikit Dia punya kematian Dia tak dapat pahala daripada kebaikan Dia berinfak untuk masjid Untuk anak yatim dan sebagainya Dia bantu umpamanya Orang-orang Islam yang sedang kesusahan Yang sedang perang Masa sekarang kan Palestin sedang Dibom lagi kan Di Berapa orang meninggal dunia itu Mungkin ada orang kafir yang hantarkan bantuan Dia tak dapat pahala Tapi itu dapat memudahkan sedikit Ketika dia sakratul maut Dan dapat menghilangkan Musibah-musibah Bencana-bencana yang akan menimpa dirinya semasa Hidup di dunia tapi bila kita lihat orang-orang kafir ni yang tidak ada amalan kebaikan, mereka ni susah matinya. Jadi saya punya kawan satu di daerah Medan ini. Saya Aceh saya ni perbatasan dengan Medan. Jadi perbatasan dengan Medan ni paling banyak gereja, gereja, gereja. kanis. Tempat langsa. Uh, bukan langsa. Saya dekat Brastagi saja. Oh, Brastagi. Ah, dekat Brastagi ni daerah orang Karu, orang Batak orang Batak di situ lah. Jadi kalau di situ kalau kita lalu situ banyaklah kedai-kedai babi panggang. Kalau di sini mungkin ayam golek ya, sana babi golek banyak. Di situ daerah pendeta memang. Jadi Aceh sebelum sampai ke tempat saya ini itu kebanyakan orang-orang kafir. Saya punya kawan di situ satu orang. kawan ni namanya Redo sebab dia ni dah masuk Islam dia ni anak daripada pendeta Dulu anak pendeta dan dia pun ketika masuk Islam Dia cerita masa kecil tu diusir oleh bapak dia daripada rumah Dipukul dulu habis-habis Mak dia pun sampai pingsan Sebab terkejut dia ni berubah agama Berubah keyakinan Ketika tu dia diusir Tapi setelah diusir dia ni telah diasuh oleh seorang Satu orang tok guru yang punya pondok Sehingga dia ni pun dapat belajar hafiz macam kami juga Dan hafiz Al-Quran sekarang dia sekarang dah hafiz Al-Quran Dan dia sekarang ni dah diberikan ekonomi yang baik oleh Allah Subhanahu SWT Dia bagi rezeki yang baik ya. Tapi bagusnya budak ni Walaupun dia dah menikah, dah punya anak Dah hafiz Al-Quran, dah jadi imam kat masjid besar di sana Dia tetap satu rahmi ke tempat perkampungan Kristian yang ibunya masih hidup di sana Karena dia berharap dengan sebab kebaikan dia ni mungkin keluarga dia ni akan ikutlah masuk Islam dia punya harapan. Tapi bila bercerita dia kata, kebiasaan kami dulu. Kebiasaan kami di kampung ni. Bila sang pendeta nak mati, pendeta bila nak mati biasanya akan nazak selama satu minggu. Bukan sekejap, seminggu dia nazak. Ni pendeta ni. Jadi bila lama sangat, lama sangat dia ni nazak, tak mati-mati, ada asyik menggelepar macam tu selama satu minggu. Pendeta ni akan diangkat keluar daripada rumah Letak di tengah panas matahari Lepas tu dia tekan mulut dia guna bantal supaya cepat mati Tak bagi bernafas Jadi di situ kawan ni katakan Daripada situ sebenarnya saya dah yakin sebenarnya Agama ni bukan agama yang betul Karena masa mati Pendeta ni kan orang besar Kita ni kira ustaz dia lah kan Syekh dia dikira Masa mati pun mereka ni dah dalam keadaan susah dia kata. Dari situ saya banyak berfikir dan saya ingin dah meninggalkan agama saya ni untuk belajar Islam dia kata. Saya tanya jugalah, biasa makan babi sering dia kata. Jadi dia biasalah sebelum ni makan babi tapi dah masuk Islam kan tinggal sebuah. Cuma dia situ nak cerita kalau orang-orang yang tidak beriman dia mati ni kalau tidak bawa kebaikan dia akan mati dalam keadaan susah. Rata-rata mereka ni pendeta mereka ni mati dalam keadaan nazak selama satu minggu. Ditekan dulu, ditekan dulu pakai bantal tak bagi bernafas baru dia mati. Jadi kan kesusahan. Jadi orang yang dalam hidupnya tidak ada amalan kebaikan, bahkan orang yang banyak melakukan istihza memperolok-olok agama Islam ataupun memperolok-olok para rasul yang datang menyampaikan dakwah mereka ni ini biasanya mati dalam keadaan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu khususiat bagi kita orang beriman ni. Mati dalam keadaan tayyibin, dalam keadaan tayyibin. Dan satu lagi kita lihat di situ wa yusallimul malaikah alaihim. Malaikat bagi salam kepada kita ni. Bila tu? Dua pendapat di sini. Satu mengatakan malaikat bagi salam ketika kita mati Ketika mau dia dicabut roh kita ni, malaikat datang assalamualaikum, dia bagi salam kepada kita. Baru dia cabut roh kita ni. Malaikat bagi salam, makna salam apa dia? Sejahtera di atas kamu. Bukankah itu satu kebahagiaan? Kita nak mati ni tapi kita dikatakan sejahtera, berarti kita dah tahu diri kita ni adalah penghuni surga. Itu satu. Satu pendapat mengatakan indadukhulihim aljannah ketika mereka masuk ke dalam surga. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin sejahtera di atas kamu wahai orang-orang beriman tibtum dan berbahagialah kamu fadkhuluha khalidin masuklah kamu ke dalam surga dan kekal tinggal di dalam surga tersebut kekal di dalam surga tersebut sikit lagi penghujung pembahasan ini waqala ibnu rajab fi nihayati hadzal makna Ibn Rajab Hanbali mengatakan di dalam hujung makna hadis ini pembahasan hadis ini am secara umum liqaulihi sallallahu alaihi wasallam yaitu sabdaan nabi sallallahu alaihi wasallam wala yaqbalu illa tayyiba Allah tidak menerima melainkan yang baik yaitu al mu'min kulluhu tayyib Ibnu Rajab mengatakan orang beriman itu semuanya baik qalbuhu hatinya walisanuhu lidahnya wa jasaduhu dan jasadnya kenapa bima yaskunu fi qalbihi minal iman karena dalam hati mereka ini ada keimanan wa zahara ala lisanihi minal zikr dan berzikir lisan mereka ini wa ala jawarihi minal amali salih dan amalan salih ada pada anggota tubuh badan mereka allati hiya thamaratul iman wa dakhilatun fi ismihi yang merupakan buah daripada iman tadi itu Makanya di sini tuan-tuan para ulama mengatakan kepada kita perkara yang terpenting kita perbuat perbaiki dalam hidup kita ini adalah hati lah. Orang beriman yang paling baik adalah yang paling utama adalah hati dia. Kenapa? Karena bila hati baik dia akan mengeluarkan kalimat-kalimat yang baik daripada lisan kita ni. Bila kalimat daripada lisan kita ni adalah kalimat-kalimat yang baik berupa zikir, baca Quran, perkataan amar ma'ruf dan nahi mungkar, dia akan menyebabkan menimbulkan amalan-amalan yang baik pada anggota tubuh badan kita. Bila amalan kita sudah soleh, amalan kita baik itu menunjukkan bahawasanya akhirat kita akan menjadi baik. Akhirat kita akan menjadi baik. Keulama katakan, kunci akhirat kita menjadi baik adalah berawal daripada hati kita adalah hati yang baik. Hati kita adalah hati yang baik. Jadi orang beriman Puncanya adalah di hati makanya dalam satu hadis dikatakan Niatul mukmin khairum min amalih niat orang beriman itu lebih baik daripada amalan niat orang beriman lebih baik daripada amalan apa arti hadis ini tuan-tuan bukan berarti kita niat saja tak payah beramal tapi bila dalam hati kita ni sudah ada niat sadiqah niat yang benar untuk melakukan kebaikan kita tak sempat amalkan pun diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala tapi itu tidak menafikan Orang yang beramal sekali jauh lebih baik daripada kita. Kita niat saja. Orang lain dia beramal sekali itu jauh lebih lebih baik daripada orang yang berniat tanpa tanpa beramal tadi itu. Jadi kita rasa pagi ini cukup sampai di sini saja dululah... Ah ha? pembahasan ada lagi setengah lagi insyaallah. Mudah-mudahan sekali lagi pertemuan kita akan selesaikan. Sebab saya pun tak berapa fit lagi sebenarnya. Sama juga Sama keadaan kita pagi ni tuan-tuan Saya berbicara tapi pikiran saya di luar Pikiran kadang-kadang tak konsen Bila kita hati kita Bila kita keadaan tak terlalu baik okay, Pikiran pun tak terlalu konsen lah kan Makanya kita cubalah membahas di sini untuk pagi ini apa yang kita mampu saja. Mudah-mudahan kita diberikan kepahaman apa yang kita jelaskan di sini kita dapat kepahaman dan kita dapat amalkan. Mungkin ada pertanyaan tuan-tuan sebelum kita tutup. Ibrahim ayat 24. Di misalkan sejarah Taibah pada sama. Ha? Di misalkan ataupun dimaksudkan sejarah Taibah tu sama. Tapi kebanyakan buah-buahan juga apa namanya? Seperti tema rumahnya. Antaranya meminjam ini dan Terus, terus, terus. Nah, anda, anda, anda. Macam di Melayu kita kelapa lah Kelapa Ada satu riwayat Ada satu riwayat Yang dinisbatkan kepada Sayyidina Ali Kalimatan tayyibah Kasyajaritin tayyibah Kalimat yang baik Seperti pokok yang baik Sayyidina Ali mengatakan Jawzatul hin apa jawazatul hin? Kelapa. Jawazatul hin? Kelapa. Ada satu nisbat, satu riwayat. Tapi ulama bagi tahu penisbatan ini tidak betul. Penisbatan ini tidak betul. Ada yang nisbatkan. Ada yang nisbatkan. Jadi pokok tamar ni dia dinisbat kepada dua lah tamsilan untuk dua sama ada untuk akidah kita ataupun untuk orang beriman itu sendiri untuk orang beriman itu sendiri satu dia perumpamaan untuk akidah kita yang kuat tauhid kita bila bertauhid dia akan menancap dalam hati kita mengeluarkan amalan-amalan yang soleh itu boleh juga menjadi tamsilan tapi sebahagian lain mengatakan tamsilan di sini adalah untuk orang beriman itu sendiri untuk orang beriman itu sendiri seperti mana sejarah khabisah pokok yang buruk tadi tu itu adalah tamsilan untuk kekafiran dan boleh juga tamsilan untuk orang kafir itu sendiri. Itu orang kafir itu sendiri. Kenapa? Orang kafir ni dia di dunia nampak buat amalan yang banyak. Pokok Hanzal tadi kan begitu, pokok Hanzal, pokok Piria. Ah. Pria. Pokok pria tadi dan seumpamanya seperti ubi. Ubi jalar, ubi ubi yang menjalar. Dia pokoknya kan banyak tu <tap> Tapi bila kita gali Buah ada kat Sikit tu Bukan semua berbuah Dia seolah-olah menguasai yang lain Tapi dia tidak ada manfaat di bawahnya yang banyak Dan bila datang angin dia tak kuat pun sebenarnya Dia terus akan ditiup angin tersebut Jadi inilah perumpamaan orang kafir juga Walladzina kafaru a'maluhum karamadin istaddad bihir rihuf yawmin asif Orang kafir ni amalan mereka ni tidak ada sebenarnya nilai. Nampak macam banyaklah. Tapi akidah tidak punya, amalan soleh tidak punya. Bila sampai kepada akhirat mereka akan mendapatkan sifir nol kosong di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini tamsilan. Cuma kenapa kita katakan tamsilan di sini untuk pokok tamar? Sebab dalam riwayat Imam Tabrani dijelaskan. Jadi penafsiran di sini ditafsirkan oleh hadis sendirilah. Hadis sendiri dan sahabat dan para tabi'in salafus saleh kebanyakan menjelaskan ni memang di sini adalah syajaratun nakhal iaitu pokok, pokok tamar pokok tamar mungkin yang lain pun ada kebaikan dan punya sifat-sifat yang hampir mirip cumanya yang paling mirip dengan sifat orang beriman adalah sifat yang ada di dalam pokok tamar itu sendiri ada nak tanya lagi Apa tu? Oh. Kita dikira kaya bila bila kita punya harta yang cash cukup untuk memenuhi keperluan kita seumur hidup lah. Seumur hidup ni maksudnya kira lah sisa hidup kita ni. Mungkin kalau saya umur saya 34 tahun, mungkin dalam 30 tahun lagi lah. Kalau tak mati kan 30 tahun lagi. Kita lihat kita punya keperluan per bulan berapa-berapa banyak, berapa ringgit. Misalnya 1000 ringgit, eh 1000 ringgit per bulan. Maka kalau setahun 12000. 12000 itu keperluan kita untuk setahun. Kira sampai 30 tahun. Jadi 12000 dari 30 tahun jadi berapa? 360000. Kalau 360,000 ada duit cash kat tangan kita Kita dah kira kaya dah Tak boleh dah dapat zakat ketika itu Itu maksud dia Ada sekarang Dah ada sekarang Jadi kalau baru nak cari itu tu Tak dikira lah Sebab benda yang baru nak cari ni kita tak pasti Dapat ataupun tidak Boleh jadi dapat boleh jadi bankrupt kan Ini benda yang dah ada pada kita Kita dah simpan ha, kita dikira kaya ketika itu tak boleh kita dapat zakat tak boleh kita dapat zakat harta simpanan ni saya saya dengar penjelasan ni pun daripada syekh besar juga seorang syekh syekh besar dia kata ini dikira selain daripada rumah kalau rumah ni kan kita perlu bayar kereta kita perlu bayar artinya ni harta yang tak diusik dah harta yang sudah tidak diusik jadi kalau ada harta simpanan seperti ini kita dikira kaya Mungkin ada di kalangan kita lah tuan-tuan puan-puan seperti itu. Atau kita tak boleh zakat. Kalau ada orang bagi zakat kita tak boleh terima. Okey ya. Ada lagi tuan-tuan? Cukup. Ada lagi? Bolehlah tak saya terima zakatlah. Boleh terima zakat ya? Lah. Ha? Ya. Jadi kalau haji boleh terima zakat lagi saya boleh. <guluh> saya lagi boleh. Ok ya, insyaallah mudah-mudahan kita sambung lagi insyaallah pada pertemuan berikutnya. Mari kita sempurnakan dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika shallallahu la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.